Assalamualaikum and good morning YouTube. Hari ni kita ada Alif Alif mileage pun baru 777 je sekarang. Tak sampai 1000 lagi motor ni. Cuaca yang cerah. So kita nak pergi photoshoot sikit dekat parking lot South City ni. Ui, sempit. Scan ke? Bang. Gini Lip. Minum air. Lalu tadi kan? Sempit doh. Gelap bos sini. Banyak kereta baru showroom ber. Harap dah tak ada bunyi angin lah, sebab ni dah pakai dead cat. Dead cat tu yang macam bulu-bulu kat mic tu. Weh.
mic okey ah. Takoyaki. Ha? Takoyaki. Mana? Tadi. Hijau. Anjing. Bahaya si anjing.